Hai guys, Assalamualaikum semua. Saya Nazmi daripada GilaHartanah. So, hari ni dah first day of Ramadan. Bersama balik pasal tadi, hari ni kita akan cakap pasal loan kereta instead of loan rumah. Sebab kita dah asyik cakap pasal property. So, today kita akan cakap pasal kereta. So, kita tahu setiap orang mesti ada cita-cita untuk beli kereta sendiri. Bila beli kereta sendiri, kena faham lah, dia ada commitment, which is kena bayar loan kereta, maintenance kereta. At the same time, road tax, insurance, benda tu kena ambil priority dekat dalam kepala. Hari ni saya akan cakap cara untuk atasi masalah ni. Contoh, macam korang dah ada kereta kan, semua korang perlu buat is maintain kereta tu untuk dalam 10 tahun lagi. Okay, sekarang kita kat kereta, so kita check apa yang kena maintain, okay? Okay, so sekarang ni kita tengah check pasal kereta Iris. So apa yang kita kena particular dengan bateri, and then ni engine oil. So engine oil ni minyak hitam, usually kita check dekat ni. At the same time tengok sama ada dia punya warna dia tu macam mana. Saya tak berapa pasti nak cakap pasal minyak hitam ni macam mana. But usually orang kata minyak hitam ni at least 10,000 lah, 10,000 mileage tukar. Okay, tukar minyak hitam baru, termasuk sekali oil filter. Oil filter selalu kat bawah kereta. Kalau siapa yang biasa tukar sendiri tu, dia akan tahulah oil filter macam mana nak tukar semua, which is dia kena keluarkan minyak yang ada kat dalam ni. And then dia kena buka oil filter biar semua minyak keluar. At the same time, kena letak oil filter baru and fill up minyak baru. So itu cara untuk tukar minyak lah. So dia perlu. And then ni coolant, untuk pastikan temperature kereta ok. So kereta punya engine tak panas. Ni tangki untuk backup coolant. So coolant pula kena flush keluar coolant air lama-lama tu, sebab dia apa tau, coolant ni yang penting sebab engine boleh berkarat dengan tersumbat kalau kita tak tukar coolant. So that's one of the important thing yang kita kena particular pasal coolant ni. Bukan je pasal temperature engine kereta, tapi pasal dia boleh buat kasi dalaman engine tu berkarat dan tersumbat. Yang ni air wiper. Dia ada air wiper khas sekali dengan sabun, so isi dalam ni. Ni pun penting juga, kena selalu check air filter. Okay, so ni air filter tadi. Air filter ni boleh beli sendiri lah. Macam masuk air filter ni simple lah, just masukkan dalam ni. Air filter ni boleh cari kat Lazada ke Shopee ke, kalau original ada dalam ni. Pastikan masuk betul-betul. Ni clip. Paling penting juga tayar, kena pastikan tayar punya bunga ok. So macam mana nak tahu tayar punya bunga? Okay, check dekat sini je area-area ni. Jadi kita boleh tahu sama ada tayar ni menipis ataupun tayar ni masih tebal, baru. So far tayar ni ok lagi. Kalau nak isi angin simple lah, just keluarkan ni tube ni dan pergi kat stesen mana, letakkan tempat letak angin kat sini. Cuma pastikan meter angin tu betul dan tidak automatically akan masukkan angin dalam ni. Tu at least dalam kereta kena ada sepanas set ni. Ni 8, 9, 10, 11 semua ni inch. Ok, macam tadi siapa nak tukar bateri sendiri kan, so try test. Yang ni dalam 10 inci. So masuk sini, so just twist. Okay, so what I want to do now is that I want to start the engine. So saya punya engine is push start. So kita tengok dalam tu apa yang bila engine on dan apa yang kita kena particular. Okay, tekan brake and push start. Kalau siapa yang minat nak beli kereta push start button in the future, ingat tekan brake dulu and then tekan button push start. Okay, dan biar engine panas sendiri. Tu kipas. Yang ni pun kena particular. Satu lagi tips saya nak bagi tahu pasal kereta ni, bila start engine jangan terus drive. Pastikan engine ni panas dalam 5 minit macam tu. Maybe lama sangat buat 5 minit, maybe less than that, around 3 minutes ke apa ke. So bro, kalau nak bagi cepat panas, main-main minyak lah. Okay, dan baru gerak. Sebab benda ni akan ada efek dekat bateri, at the same time dekat spark plug. So tanah engine tu akan ada side effect lah kalau kita jenis macam start engine terus bawa. So be cautious pasal ni. Start engine dulu, relax dulu, jangan buka aircon apa lagi sampai dah engine panas, baru start buka aircon. Okay, dah buka aircon lah. Okay, so far itu saja untuk car maintenance. Kita particular pasal minyak hitam, coolant, bateri kereta, air filter and kipas kereta, temperature termasuk dengan coolant,
And paling penting is tayar. Make sure tayar tu ada angin. Kalau tayar tak ada angin ni, dia boleh damage kat tayar cepat lah. Bunga tayar tu cepat makan semua tu kan. And saya dah ajar macam mana cara nak kita tahu sama ada tayar tu punya bunga okey atau tak. And another thing is the tool lah. Tool pun keperluan penting juga. At the same time, kalau beli kereta tu, tolong ambil tire wrench dan check. Sebab saya punya kereta pun tire wrench saya tak boleh nak buka. So saya kena pergi check balik kat kedai. So saya minta macam all of you, tolong check tire wrench and tolong pergi check kalau tak boleh nak buka tire wrench ke apa. Sebab takut screw tire wrench tu boleh patah. Sebab pengalaman kan, saya pernah screw tu patah. That's about it lah. Take care the maintenance of your car. So tak payah beli kereta baru, just jaga kereta anda yang mana dah ada. Keep the maintenance okay. Cuci elok-elok. Sebab kereta punya value ni, macam kalau kita buat loan, kita bayar around 40,000 lah contoh kereta kan, 40,000 lebih. And then kita ada komitmen untuk bayar loan apa semua. And value kereta bila kita nak jual balik makin drop. So benda tu tak worth it. But kalau kita ambil loan untuk rumah, value rumah ni dia akan meningkat. Especially kalau kita ambil rumah yang grade A, grade B, dekat location accessible untuk MRT, LRT kan. Benda-benda ni bagus, dia bagi balik profit kat kita. Tapi kereta ni memang boleh bawa kita daripada A ke B. But kena ingat, value dia akan drop. So kita akan rugi dari situ. Just be smart, okay? Saya Nazmi daripada GilaHartanah. Jangan lupa untuk subscribe, like our Facebook page, follow our Instagram and Twitter page. Assalamualaikum, take care.